14 jalur merah dan putih melintang yang sama lebar menandakan keanggotaan 13 buah negeri dan sebuah kerajaan persekutuan iaitu Terengganu, Perlis, Selangor, Negeri Sembilan, Kelantan, Perak, Kedah, Pahang, Johor, Sabah, Melaka, Pulau Pinang, Sarawak dan wilayah persekutuan. Baiklah, semuanya telah dalam keadaan siap siaga. Oleh itu, hadirin dimohon untuk berdiri dan sama-sama kita saksikan upacara menaikkan jalur gemilang dan nyanyian lagu kebangsaan negaraku.